Okay, second day, 100 abdominal crunch. Let's do this. Tadi ada rasa semalam first day, second day hari ni tengok macam ada rasa sakit-sikit muscle dekat perut. Ni masih banyak lemak ini. Let's do this. Oh.
100. Oke, okay, not bad. Wah, buat ada agak sakit tapi not bad lah, not bad for second day. Tidak ada sakit yang teruk sangat. So far so good. Oke. Okay. Day 2 settle.